Assalamualaikum. So korang semua, aku Cik Astain. So hari ni akan buat unboxing Gopro Max yang bawa beli tadi. So ni nak buat buka kotak. So mana? So ini GoPro dia. Okay. So ini dia Gopro Max yang datang dia dengan sebab aku buat pre-order, so dia datang dengan satu bateri tambahan. So kita akan buat unboxing, kita akan buka dia. So ini dia. Satu bateri dan ada satu skru dia, satu tempat helmet. Kalau sebelum ni dia akan bagi satu helmet untuk jenis yang curve nya dan satu lagi jenis yang rata. Sekarang dia bagi satu saja dan jenis yang curve saja untuk helmet. Dan dia bagi korang rubber cover untuk korang punya lens, and then satu dia bagi korang clear cover untuk lens macam ni. So untuk korang nanti nak buat action punya kan, so korang pakai ni clear. Dan kabel type C stiker GoPro 2. So manual yang korang boleh baca untuk panduan korang tentang maklumat tentang GoPro ni, macam mana nak setting ke apa. Banyak. Dan satu lagi yang paling best yang aku suka ialah bag dia. Bag dia macam ni. So dia ada bag, dia bagi bag satu punch, dan dia ada lambang GoPro sini. Nice lah sebab dia punya kain macam kain baldu kan, kain baldu. Dan dalam dia ada macam dua poket kecil untuk korang masukkan cover lens tadi. Itu dia. So ini dia GoPro dia. So punya cara nak tutup macam ni. Okay, so fungsi pintu ni dia ada lock kat sini tau. So bila korang nak buka dia, korang kena tekan bagi warna merah, and dia baru korang boleh tolak dia ke bawah macam tu, buka. So kalau dia hitam, dia tak boleh buka sebab ni ialah macam fungsi dia macam kunci dia lah. So untuk tutup lah pun korang kena biarkan dia warna merah, dia tekan, and then baru korang lock, and then boleh guna. And then kalau nak buka, cara dia ialah biarkan dia terbuka ni, maksudnya unlock, and then baru korang boleh slide dia ke bawah macam tu. So dalam dia macam ni, dalam dia. So dia dalam dia macam ni, dia ada bateri dekat sini, dan sebelah dia ada USB type C. Dan ni dia punya tempat mount dia boleh lipat, and then dia macam ada magnet kat sini. So dia akan bunyi klip macam tu. And then belah side dia ada speaker, belah atas dia ada tempat button dia, tepi tadi tempat bateri, bawah ni bahagian depan.
satu lens, dan belakang pun ada satu lens lagi. So belakang dia ada satu screen dan satu mikrofon kat sini. So ni dia punya display dia. Okay. So ni display dia. Okay, boleh. So untuk on dia dekat button sini, button power nya, dan tekan lama-lama sampai dia dengar titit. Ni kau boleh nampak the first day, first time buka English. Yes, agree lah, 3 stuff, agree. Dan GPS. Yang dia suruh kita buka kita punya GoPro apps. And then kita connect dia. So bila korang buka apps korang tekan plus dia tambah tu, and dia akan tekan max, untuk GoPro Max, and camera is on, and then continue. So bila dah siap update, dia akan tulis camera update available ni. Kau just tekan update, and then join Wi-Fi, all set. So bila siap semua, tekan tulis tu, and then kau just tekan done and control your GoPro. Now all is in my control. Itu dia, kau boleh nampak. Hai, Assalamualaikum. Itu dia blocking camera apa. So itu dia GoPro Max aku. For the next video aku akan share macam mana footage dia, dan macam mana dia punya function GoPro Max ni. So jumpa di next video. Jangan lupa subscribe aku punya channel. Thanks for watching. Assalamualaikum dan bye.